Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anak-anak semua? Ustazah harap anak-anak sihat dan bersemangat. Insya-Allah hari ini ustazah akan menerangkan tentang topik pencernaan makanan. Sebelum kita pergi lebih jauh lagi, ustazah nak terangkan objektif pembelajaran. Insya-Allah ustazah harap di akhir pembelajaran ini anak-anak akan dapat menyatakan maksud pencernaan dengan betul, menyenaraikan bahagian-bahagian yang terlibat dengan proses pencernaan dengan betul mengikut turutan dan menyenaraikan perbuatan yang boleh mengganggu proses pencernaan beserta kesannya. Okey anak-anak, atau masih ingat lagi tak pembelajaran kita tentang gigi, tentang kelas makanan? Ini pun berkait rapat antara gigi, kelas makanan. Dan pada topik hari ini, kita nak belajar lebih dalam lagi tentang pencernaan. Ingat lagi tak tentang kisah makan anggur. Ha, kisah makan anggur ni ada dalam topik gigi. Okey, Kina yang makan buah anggur tu, dia kunyah uh, anggur tu sehingga uh, anggur tu menjadi semakin hancur. Okey, ingat lagi tak apa fungsi gigi kacit, gigi taring, Okay. Anto di geraham antum boleh recall balik buat ulang kaji balik okay? sekarang ni ada cerita sambungan tentang kisah anggo ni eh anggo ni masuk mulut kina Aa, Dia kata dia berubah bentuk apa yang berlaku kepada dia seterusnya ha okay. kita nak masuk ustazah nak terangkan permulaan apa tu pencenaan makanan pernah tak berlaku pada diri antum Uh, antum lepas satu makan, antum akan rasa macam uh, sakit perut lah, nak pergi buang air besar, nak pergi toilet. ah uh, Apa yang berlaku sebenarnya? Sebenarnya, badan kita ni tengah mengalami proses pencernaan. Apa maksud pencernaan? Pencernaan ialah proses menghancurkan makanan menjadi cebisan yang lebih kecil supaya nutrien daripadanya dapat diserap semasa melalui urutan aliran makanan di dalam badan maknanya pencernaan ni adalah satu proses ah ha, dalam badan kita ni pun ada melakukan proses makanan yang kita makan tu daripada besar dia, dia boleh jadi cebisan yang kecil dan makanan yang kita makan tu ada nutrien yang bagus untuk badan kita eh okey ada beberapa bahagian yang terlibat dengan proses pencernaan ada berapa? Antum boleh tengok. Ada lima bahagian yang utama. Mulut, esophagus, perut, usus dan juga tubuh. Okey, kita tengok dengan lebih lanjut. Okey, sekarang ni urutan proses pencernaan makanan ni dia akan bermula daripada mulut. Kenapa mulut? Sebab mulut tu lah tempat kita nak menyuap makanan. Okey kita makan nasi, kita makan apa je. Semua bermula daripada mulut. Apabila masuk makanan tu di dalam mulut kita, okey, makanan tu dihancurkan oleh lidah, gigi dan air liur kita. Seterusnya, dia akan turun melalui esofagus. esofagus tu disambung daripada mulut, dia menyambungkan mulut dengan perut. Okey, esofagus ialah laluan yang membawa makanan ke perut seterusnya sampai di perut kita tengok eh perut kita ni sebenarnya kecil je kalau kita tengok kita tepuk-tepuk perut kita macam nampak besar kan dekat luar tapi sebenarnya perut dalam bahagian tubuh badan kita ni kecil saja fungsi dia adalah menghancurkan makanan yang kita makan menjadi kecil selepas itu dia akan turun pergi ke usus okey usus yang dijumpa mula-mula adalah usus kecil okey Tempat ususnya adalah bahagian menyerap nutrien daripada makanan tu. Ha, macam kita belajar kelas makanan kan. Ada karbohidrat, kita makan nasi, protein, kita makan daging, kita makan buah, ada vitamin. Ha, dekat usus ni dah nutriennya diserap. Okay? Dia bawa ke seluruh badan kita. Jadi makanan yang tak ada nutrien tu, yang dah tercerna tu, dia dari kecil tapi tak ada nutrien, dia akan pergi lalu ke usus besar. Nampak tak anak panah dekat gambar tu? dan akan melalui bahagian dubur jadi apa? Ha, jadilah tinja. Tinja tu adalah najis kita. Sebab itulah kita akan rasa nak pergi buang air besar. Okay, kita nak buang benda yang tak ada rutin tu, yang tak ada apa-apa fungsi untuk badan kita. So dia akan keluar jadi najis. Okey, ni kisah anggur tadi eh. Anggur tadi daripada mulut, ah ha, tu tengok dia kata, sempitnya ni laluan ni ke mana saya akan dibawa pergi? Ha, tu kat mana tu? Tu dekat Esophagus. Esophagus dia turun anggur tu, dia pergi perut. Bila dia sampai perut, dia akan jumpa makanan-makanan yang kita makan yang lain tu. Ha, yang kita makan tadi kan. Dia makan anggur, dia jumpa makanan yang kita makan sebelum ni. Kat situlah bahagian makanan tu, jadi kecil dekat perut eh. Bila kat sampai perut, dia pergi ke usus pula. Kat usus ni pula, dia nampak Ha, nampak tak ada benda-benda halus. Benda-benda halus tu lah dekat kita punya usus, jenis usus. Jadi nutrien-nutrien tu akan diserap dekat usus. Okey. Bila uh, nutrien semua dah diserap, makanan yang dah tercerna tu yang dah tak ada nutrien, dia akan pergi lagi dia akan jalan pergi ke tubuh dan dekat tubuh tu lah kita nampak ah ha, nampak tak tu ha, tinja warna coklat tu dia akan keluar menjadi najis jadi kita dah buanglah semua benda yang kita tak macam tu akan buang keluar. Okey. Sebenarnya proses pencernaan ni boleh terganggu eh jika kita ada buat uh, di perkara-perkara yang ada pada dalam yang ustazah bagi ni. Kita yang pertama eh. Dekat sekolah ustaz-ustazah selalu cakap kan? Makan tak boleh berjalan. Makan kena duduk, makan kena Ha, duduk, ada adabnya, baca doa, basuh tangan, betul tak? Tak boleh makan sambil berlari. Kenapa? Sebab bila makan sambil berlari, kita boleh termuntah. Tak bagus, eh? Seterusnya, makan pula dengan gelojo. Tak sempat bismillah, dah lapar sangat. Semua disumbat. Ayam goreng dan tulang-tulang semua -tulang -tulang sumbat. Nasi, roti, sayur, semua sumbat dalam satu masa. Tak boleh. Rasulullah pun ajar kita supaya makan dengan beradab, perlahan-lahan. Kunyah berapa kali? Ha, pandai, 40 kali. Ha, mana boleh makan dengan kelucu? Bila kita makan dengan kelucu ni, dia akan jadi apa? Terceki. Ha, tu mengganggu juga tu proses perjanaan. Okey, seterusnya. Makan pula sambil ber bercakap. Hmm, tak bagus eh, kita makan buah-buah. Kita makan, kita makan je. Ha, sebab tu ada adab semasa makan. Bila kita makan sambil bercakap ni, dia jadi apa? Tercekik juga. Sebab apa? Kita punya anak tekak ni, kita makan. Dan masa yang sama, kita punya anak tekak pun nak bercakap. Jadi, dia akan buat kerja dengan banyak. Sebab tu kita boleh tercekik. Jadi, ingat. Makan dengan beradab. Punya perlahan-lahan. Barulah makanan tu boleh dicernakan dengan dengan baik. Okey. Tadi usaha saya terangkan kan. Aa, sebenarnya kita ni Allah dah susu, -susu cantik dah Aa, Allah kata apa makan makanan yang halal dan seimbang Dalam masa yang sama Kita makan pun kita ikut sunnah Rasulullah juga Punyah perlahan-lahan Baca doa Dan yang paling penting apa Sebelum makan Kena basuh tangan Selepas makan Cuci mulut Cuci tangan Okey Okey Jom kita nyanyi sekejap, boleh tak? Ha, kita nyanyi lagu proses pencernaan ni supaya kita lagi ingat. Okey? Irama lagu ni lagu Anak Itik Tokwi. Untuk ingat, tu pernah dengar tak lagu Anak Itik Tokwi? Anak Itik Tokwi mandi dalam kolam. Haa, okey. Kita nyanyi sama-sama, eh. Mula pencernaan dari dalam mulut. gigi gigi dah juga air liut. Kunya sampai hancur mudah untuk telan lalu esofagus terus sampai perut. Daripada perut masuk pula usus makanan tak cerna keluar dari dubur. Ha, dekat lagu pasal percenaan ni, dia dah terangkan dah bahagian utama dalam percenaan. Pertama apa? Okay, kita sebut sama-sama mulut bandai. Kedua apa? Kedua esofagus. Okay, pandai. Ketiga, perut. Okey, bijak. Seterus perut. Seterusnya, usus. Selepas usus apa? Dubur. Okey, Jelas tak anak-anak? Mudah kan? Mudah sangat. Okey, Saya rasa setakat itu sahaja, kita jumpa di lain waktu dan saya harap Antum boleh uh, ulang kaji topik manusia daripada gigi yang tu belajar kelas makanan, piramid makanan seterusnya sampai pencernaan ni dan kita boleh buat latihan um, uh, di apa buku aktiviti dan buku teks yang kita akan bincangkan semasa kelas online nanti eh. Sini bertemu lagi insya-Allah anak-anak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.